dinasihatkan untuk sentiasa berada di rumah masing-masing kerana peraturan-peraturan pencegahan dan pengawalan penyakit berjangkit, langkah-langkah di dalam kawasan tempatan jangkitan 2020 telah dikuatkuasakan melalui 18 Mac 2020 hingga 31 Mac 2020. Sekiranya anda gagal mematuhi peraturan tersebut, maka anda boleh diambil tindakan di bawah peraturan 7. Hukuman denda tidak melebihi RM1,000 atau dipenjarakan selama tempoh tidak melebihi. நச்சுரிமை தொற்று தடுப்பு சட்டத்தின் கீழ் பொதுமக்கள் அனைவரும் தத்தம் வீட்டில்